Okey, assalamualaikum. Okey, hari ni kita dah siap dekor bilik budak perempuan. Okey, so inilah bilik dia. Kita tengok dulu. Okey, bilik ni dia tak besar sangat tau. Dia tak besar sangat dan dia memang agak kecil lah sebenarnya. Okey, so dalam satu bilik, kita kena sediakan apa basic yang perlu ada dalam setiap bilik. Okey, so first kali mestilah kena ada katil. Okey, katil kena tengok berapa orang nak duduk kat situ, berapa anak, king ke queen. Okey, lepas tu kena tengok saiz bilik sama ada sesuai double single ataupun satu queen je. So kena ikut dimension saiz bilik lah. So macam bilik ni owner kita request nak katil queen untuk anak dara dia dua orang. Okey, so kita pilihkan warna-warna beige, warna-warna neutral macam ni untuk katil. So dia match dengan pink. Lepas tu dia ada elemen Chesterfield button ni. So dia nampak macam ala-ala princess sikit. Okay. Okay. So kemudian apa yang Wani buat kat sini, kita pasangkan wallpaper. Satu wall sahaja sebagai feature wall. Okay, so feature wall kita mesti daripada kita masuk bilik tu dinding first yang kita nampak. Macam ni kan. Bilik bawah dah siap kan? Okay. Dah siap. Okay. So buka je pintu, kita terus nampak dinding pertama. Itu adalah kita punya feature wall kepala katil. Yang sebaiknya lah, kalau bilik tu terlalu kecil atau kedudukan pintu tandas, pintu bilik tak sesuai, tak boleh nak ikut, tak apalah nak bawa macam mana kan. Okey, kalau boleh cuba pilih macam tu. Okey, lepas tu bilik ni anak ni kecil-kecil lagi. So kita pilih lah elemen katun-katun sikit supaya dia nampak cute. Okay, bantal pun comel-comel. Lepas tu ada meja study, merangkap meja solek terus. Sebab tu dia panjang. Warna bilik tu yang panjang. Sebab dia boleh study separuh, dia boleh meja solek. Kita boleh 2-in-1 terus study dengan meja solek bila bilik kecil. So kita kena standbykan siap-siap lah soket untuk dia pakai kan. Untuk study boleh, untuk charge handphone, untuk pakai hair dryer ke. Boleh terus. Okay, so ini almari. Almari kita beli siap daripada IKEA je. Okay, so untuk dua orang insyaAllah cukup lah, dua orang budak kecil. Okay, lepas tu untuk langsir kita buat box sorok supaya dia nampak macam hotel kemas. Okay, kita gunakan jahitan pleated Singapore pleat, jahit mati terus. Okay, so ini untuk box langsir. So siling kita pasangkan skirting semualah bagi kemas nampak, nampak kemas dan cantik. Pasangkan dia punya skirting. Kalau tak kan, asalkan rumah baru dia just macam kotak tu kan. So kita pasangkan lah supaya dia cantik. Okay, then side sini kita ada penyangkut. So ni benda-benda praktikal dalam satu bilik lah. Mesti kena ada penyangkut tuala. Kalau tak, mana budak-budak nak sidai tuala kan. Nanti dia sepa-sepa tak kata, kita juga marah. So kena sediakan tempat siap-siap untuk diorang. Okay, so kita pasang rendah lah sebab ni bilik budak. Tempat tuala, nak tangkut telekung ke, baju sekolah hari-hari pakai. Lepas tu kena ada jam. Okay, so yang penting feature wall kita kat mana. Lepas tu kedudukan aircon pun penting. Better jangan letak atas tingkap. Okay, biasa orang nak mudah dia akan letak atas tingkap sebab dia back to back kan, dia punya compressor kan. Okay, tapi sebenarnya dia jadi tak cantik lah sebab langsir kita tak dapat full high. Dia jadi nampak rendah. Nampak paras tu je nanti langsir. So macam tak cantik. Cara paling bagus, carilah dinding lain, pasang aircon kat situ. Dan kalau boleh dia tu hala ke katil, supaya katil kita tempat tidur anak kita tu sejuk. Okay. Okay. Alright. So itu adalah tips untuk bilik anak perempuan. Kalau suka tolong Wani like and share. Thank you. Bye.